Let's go. Go. Semua selamat tu. Apa nak? Yang. Dah tinggalkan tu. Assalamualaikum. So hari ini kita buat vlog yang kedua. Hari ini kita nak cari baju. Allah, kena tarik burung dek. Mana? Tu. Kita nak cari baju. Kita nak pergi bank. Lepas tu pergi mana? Celebrate birthday top. Adik say hi. Adik. Andra. Apa pakai apa ni hari ni? Topi. Topi. Abang naik atas tadi sebab nak ambil topi je. Abang terlupa. Abang terlupa. I love you. Alah lah. Mama. Bye bye. Bye bye. Pakailah topi tu. Show mama. Show mama topi abang. So hari ni go around pergi turun bawah. Dia ada lift kat situ. Pakai lift tak? Beli bawang. Bawang apa? Abang, adik. Abang tengok adik. Apa dia? Dulu sini banyak kedai makan. Tapi banyak dah tutup. So, kejap lagi. Lepas settle semua. Lepas dinner. Nak kena pergi kelas sebab esok shoot dekat kelas. Tahu. Abang esok shoot first of goal tau. Okay. Abang kena main bubble dengan mama. Are you excited? Yeah. Esok tak mau cry, okay? Okay. I love you. Run! Sini lo. Let's go. Abang ambil bagi adik pulak dekat. Kena alun dokong dia. Letak nombor 3. 3 eh? Yes, 3. Adik, tekan. Nombor 3. Okay. Yeah! Okay, come. See here. Tengok sini. Oh, ada playground sana nampak. Sebelah tau apa? Depan tu diorang buat dewan. Dewan majlis kahwin apa semua. Oh, nice juga eh? Alright, let's go boys. And I am the only girl. Adik. Apa? Kenapa? Adik nak apa? Nak say please. Adik nak air. Cakap please. Muka cute sekali. Please. Cinderella. Cinderella. Ish, sayang. Adik tekan adik kau. Adik tekan. Tekan adik tekan bawah, bawah. Yeay. Chamel. Muka Chamel. Andra muka cute. Muka cute. Sini. Dah sampai. Bayar dulu. Hei, ya Allah. Hah? Kenapa sih yang? Mana adik? So, kita dah beli barang. And now dia nak pergi tengok main barang lain. Main ada barang. Aduh, dulu. Tadi beli barang budak. Sekejap lagi, barang. Nah, balik kalah, abang. Wah, abang betul, balik kalah. Jom, baby. Let's go. Go, go. Go, go. Hey there.
Jom, jom, jom. Let's go. So, nak cari baju-baju dekat sini. Mari kita mencari. Eh, eh. Abang nak main bola, awak nak main batu pula. Go. Abang nak apa, bang? Ada tak tahu lah apa yang nak main ni. Eh. Susah nak beli tempat lain ke macam mana? Abang. Eh, Cok. Hello. Mana adik abang, saya adik. Cok. Adik, muka handsome, muka handsome. Pegang tangan Walid. Pegang tangan Walid. Adik, pegang tangan Walid. Stroller semula jadi. Jangan nangis. So, saya tak jumpa baju yang saya nak. Tapi adalah baju dekat rumah aku. So, I will pakai that one. And also now nak pergi bank. Nak uruskan something. Kita tunggu siapa ni abang? Ayo, yo, yo. Toys? Guys. Guys, ada budak kencing dalam seluar. Sekarang dia kena pakai sleep mode. Dan sekarang kita on the way balik. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Balik. Papa tengok dia cap. Hari ni kita akan berjalan di kampung baru. Bang, kita nak naik apa ni? Pandanglah mama. Kereta api kereta. Dan ini berdega, berdega. Mak Ira. Mak Ira. Mak Ira. Oh, abang nak pergi mana? Adik, adik. Sana. Baca dulu. Oh, tak nampak, adik tak nampak. Okey. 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 Jadi. Okey. Okay. Tak. Ha. Sana adik, adik tengok. Tengok balik, tengok balik. Okey. Apa? Okey. Jadi kita harus membeli koin dulu. Dekat kos. Dekat mana? Dekat kos, yeah. Kita naik train. Jom belak raya. Are you excited, adik? Are you excited? Adik. Adik dance, adik. Adik dance. Macam macam muda besar. Careful sayang. Abang hari ni birthday siapa? Tok Ma. Abang dah wish Tok Ma dah? Ha. Adik makan apa? Spaghetti. Menikmati. My favorite. Birthday saya. Ni yang bertiga makan. Ah sayang, hari ni ayah perut besar. Ayah ada dua. Kan. Itu lapor ah. Bertiga hari ni ah. Ni kena bertiga sekali ah. Okey. Kan. Kita tu makan apa? Ha? Nak tu panggil ke?
Bang. Happy. Happy. Kita ada tetamu terakhir kita pada hari ini. Dia sudah kosongkan tanknya untuk masukkan yang ini. Hey, saya mama. Eleh, si mama ni. Mumbang, mumbang. Tunjuk sikit mak. Wah. Wah. Sayang. Abang pula. Tadi dia tanya, bang. Nyamak suap saya tak dapat lah. Sekali ya? Tak adalah. Oh ya. Thank you so much. Nah sayang. Yes. Woi. Yeay. Apa kena? Menang apa? Kita dah celebrate birthday Tok Ma. Kita dah celebrate Tok Ma. Oh, birthday Tok Ma. Nek. Careful. Thank you. Ma, happy Ma. Happy, terima kasih. Moga anak-anak Mak, nanti Mak, cucu Mak dimurahkan rezeki. Amin. Agak-agak. Outro. Kita dah selesai untuk hari ini. Foto dah lagi eh. Sana. Oh, tadi apa ni kau? Dah. Tadi kita baru makan kat Jeff Friday ni. So sekarang, tadi kita dah ke sana. Now kita ke sana pula. Jadi memang mudah tiba. Wah. Ha, Lugas Kastina donat. Masirakas donat.
Nama Tok Mak Azizun. Azizun. So kita dah habis makan. Dah habis makan. Dah kenyang. Happy. Now nak balik, lepas tu nak prepare barang, nak pergi ke Ciku Meru. Nak pergi ke Meru pula. Saya dah packing. So kalau nak buat promote, kalau nak rapping KL ni, nak minta saya promote kan boleh? Tak boleh. Ya. Diorang sell tinggi hari-hari. Korea sikit. Korea. Wah. Nah. Careful, okay? I think the train is here. You have to get ready, baby. Alright. Okay. Tutup balik. Close. Alright, let's go. Get ready. Oh no, it's not our train yet. Mana? Tak nak bagi pecah belakang. Steady. Sekarang kita dekat. Teka lah kat mana? Depan sangat ni. Ada zombie. Spear my beast. Eh, muka cute macam mana? Muka cute. Kau tak payah dah. Okay, ada kamera dah. Cuti. Game jerit, bro. Okay. Ji, okay kalau apa nak buat konten macam ni. So, ini lah kita. macam jalan-jalan macam ni nak ambil gambar kat mana? Sini. Okay. Jalan lah. And action. Ha. Tengok apa tu. Okay, hari ni kita dah habis buat semua benda. Celebrate birthday mak. Stay tune for the next video. Hello. Alah mak. Sayang, berkabus. Tolong lock kamera saya. Saya tengah record. Hai, assalamualaikum. So, baru sampai Meru sebab saya nak shooting. Bau? Tak ngantuk ke? Dia cuma buka lampu. Kita duduk dekat homestay. Wow, ada dapur. I think... Okay. So, dekat rumah ni tak ada swimming pool. Oh, dekat mana ada swimming pool? Dekat rumah lain je. Dekat... Okay. Abang, tunjuk bilik kat mana? Ni. Ni bilik Opa dengan Mima. Ni tak ada ekor ni. Tak ada ke? Ni. Wow. Nice. So, I guess that's all for tonight. We want to sleep. So, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye.